Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Dari pokok yang boleh meletup, sehinggalah kepada pokok yang boleh hidup dalam badan manusia. Terdapat pokok di dalam dunia ini sebenarnya sangat-sangat pelik, ganjil, aneh, ajaib dan luar biasa yang boleh menyebabkan kemuskilan. Ni pokok ke apa ni? Malah terdapat satu pokok di mana kerana keunikan dan keganjilannya, terdapat bandar yang terkenal di Malaysia ini yang mendapat namanya kerana racun pokok itu. Oleh itu, di dalam video kali ini, jom bersama Faktau kita melihat keindahan flora semula jadi dari sisi gelap. 10 pokok paling bahaya di dunia, korang kena lari kalau jumpa. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Pokok Manchineel. Pokok ini tersenarai dalam Guinness World Record sebagai pokok paling bahaya di dunia. Pokok Manchineel yang terletak di Pulau Caribbean ini mempunyai batang, kulit kayu, daun sehinggalah kepada buahnya yang boleh dikatakan semuanya beracun. Jika korang tersentuh pokok ini, ia boleh mengakibatkan kulit korang seolah-olah terbakar, dan jika tersentuh mata, boleh menyebabkan buta sementara. Bukan tu je, jika hari hujan dan korang berteduh di bawah pokok ini, setiap air hujan yang lalu pada daun pokok ini akan bercampur dengan racun dan boleh membahayakan nyawa sekiranya terkena pada korang. Kalau macam tu, apa kata kita bakar je pokok ni? Kita bakar je, kita bakar! Kita bakar! Ha, jika pokok ini dibakar, asap hasil pembakaran itu akan bertukar racun dan boleh mengambil nyawa sesiapa yang terhidunya. Nampak tak? Punyalah beracunnya setiap inci pokok ini. Sehinggakan banyak papan tanda amaran telah diletakkan dan pokok ini turut dicat dengan warna merah supaya kita boleh mengelak dari menghampiri pokok tersebut. Ganas betul kan? 9. Strychnine 3. Kalau korang nak tahu, pokok ini boleh dikatakan sebagai penyelamat kepada bangsa manusia yang hampir lenyap. Kalau korang tengok buah pokok ni, nampak macam buah oren kan? Namun ramai yang cuba menjauhkan diri daripada pokok ini kerana biji buah, termasuklah kulit pokok ini, mengandungi racun yang kuat. Kerana jika korang termakan atau terkena racun pokok ini, korang boleh terkena kekejangan otot sehingga ke tahap maksimum. Walau bagaimanapun, di sebalik bahayanya racun pokok ini, sebenarnya pokok strychnine merupakan antara penyebab bubonic plague. Berhenti tau. Ha. Semasa bubonic plague melanda dunia pada pertengahan abad ke-14, kebanyakan penyakit yang dibawa oleh tikus pada masa itu telah melenyapkan separuh daripada populasi di Eropah. Namun ketika wabak ini melanda Asia, di mana pokok strychnine ini banyak ditemui, kebanyakan tikus telah terkena racun pokok ini dan hilang nyawa sekaligus mengawal dan menghentikan penyebarannya. 8. Sandbox 3. Bukan setakat beracun, tapi pokok ini juga boleh menghasilkan bom tangan. Sandbox 3 atau nama saintifiknya Hura crepitans atau pokok monyet tak boleh panjat. Fakta tak tipu. Memang nama dia macam tu. Mungkin sebab dan dia penuh duri, jadi monyet takut nak panjat kot. Malah banyak haiwan termasuklah manusia takut untuk menghampiri pokok ini disebabkan sama seperti pokok Manchineel, boleh dikatakan hampir kesemua fizikal pokok ini adalah beracun. Tapi yang paling menakutkan pada pokok ini adalah buahnya. Apabila buahnya mencapai tahap matang, ia akan bertukar kepada bom jangka yang akan jatuh dan meletup pada bila-bila masa. Sebagai salah satu medium untuk penyebaran benih, punyalah kuat letupan buah ini yang didakwa mampu menghasilkan letupan dengan kelajuan sehingga 257 km/jam. Fuh, kalau terkena letupan buah dia ni, boleh mengakibatkan kecederaan yang serius. Ha. Gimpi-gimpi plan. Macam comel je nama pokok ni kan? Tapi korang mungkin akan ubah fikiran lepas fakta zoom macam ni. Ha, nampak tak? Apa yang korang nampak ni sebenarnya adalah duri halus pada daun pokok itu. Dan setiap duri itu mengandungi moroidin, iaitu sejenis neurotoksin yang sangat kuat
dan mampu mengakibatkan kurang mengalami kesakitan yang melampau apabila terkena duri itu. Namun apa yang lebih menakutkan, kesakitan itu tidak akan berkurangan, malah akan terus bertambah sekiranya duri tidak dikeluarkan. Seorang ahli ekologi bernama Maulina Hurley yang mengkaji pokok ini menyifatkan kesakitan itu sama seperti kulit kita terkena asid panas dan terkena renjatan elektrik pada masa yang sama. Apa yang lebih bahayanya, jarum-jarum yang sangat halus itu berpotensi terpatah sekiranya ditiup angin dan boleh masuk ke paru-paru korang jika korang terhidu, dan hal ini boleh membahayakan nyawa. 6. Angel's Trumpet. Sekali tengok, pokok ni memang nampak cantik untuk dibuat perhiasan kan? Nama pokok yang berasal dari selatan Amerika ini adalah The Angel's Trumpet atau nama saintifiknya Brugmansia, atau di Malaysia kita kenali sebagai bunga kecubung. Walaupun bunga ni nampak cantik dan mempunyai banyak khasiat, tahu tak korang Angel's Trumpet sebenarnya mempunyai racun yang sangat bahaya? Dan menurut Jabatan Pertanian Malaysia, Angel's Trumpet paling beracun adalah berwarna putih. Ini kerana dengan menyentuh, menghidu ataupun memakan pokok ini boleh mengakibatkan korang mengalami anticholinergic syndrome, di mana korang akan lumpuh, terkena sawan dan berhalusinasi, perkara yang sangat menakutkan. Alah, kira macam kuasa Scarecrow dalam cerita Batman lah. Contohnya seperti apa yang berlaku pada tahun 2006 apabila seorang lelaki telah dikejarkan ke hospital kerana berhalusinasi selepas minum air teh Red Angel Trumpet, dan sebanyak 112 kes yang sama pernah dilaporkan berlaku pada tahun 1994 sehingga mengakibatkan kerajaan Florida mengharamkan pemilikan Angel Trumpet. 5. Seberak Odolam. Seberak Odolam atau di Malaysia kita panggil sebagai pokok pompong atau pongpong, merupakan pokok yang agak terkenal di India dan Asia Tenggara. Ini kerana pokok ini mengandungi racun seberin, di mana racun ini akan bertindak menghalang saluran kalsium kepada jantung, dan hal ini boleh mengakibatkan gangguan pada degupan jantung. Ini bermakna jika korang termakan walaupun sebiji buah aja dan mempunyai dos yang cukup untuk menghentikan jantung, malah antara tahun 1989 hingga 1999 dilaporkan sebanyak lebih 500 kes kehilangan nyawa di India adalah disebabkan pokok ini. Jadi, korang ingat pokok ni baik-baik dan pastikan korang tak termakan buahnya, ya? 4. Deadly Nightshade. Cuba korang tengok gambar ni. Ini bukan boba tau. Tapi ini merupakan buah beri. Walaupun nampak macam sedap, tapi percaya tak korang, buah ini mampu mengambil nyawa dalam sekelip mata. Buah beri ini sebenarnya merupakan buah kepada pokok Deadly Nightshade yang banyak ditemui di sekitar England dan selatan Eropah. Pokok ini mengandungi bahan bertoksik iaitu tropane alkaloid, di mana jika korang makan sebiji buah beri ini akan membuatkan korang berhalusinasi dan sawan. Manakala jika korang makan dua biji akan mengakibatkan kegagalan sistem badan korang seperti berpeluh tak berhenti, sesak nafas dan kegagalan jantung. Jadi kalau terjumpa pokok ni, jangan korang ingat boba pula, ya? 3. White Snake Root. Berbeza dengan pokok yang lain dalam senarai ini, di mana korang akan terkena racun jika makan atau sentuh pokok itu secara langsung, pokok kali ini pula boleh menyebabkan korang keracunan tanpa korang sedar. Ush, macam kena pukau ke? Bukan, ini kerana toksik di pokok ini mampu bertahan jika dimakan. Tapi ada ke orang nak makan? Bukan orang, tapi haiwan. Lebih-lebih lagi lembu. Contohnya, jika terdapat lembu yang telah menghadam pokok ini, toksin trimethon pada pokok white snake root ini mampu mencemarkan susu yang dihasilkan oleh lembu itu dengan toksin. Dan bila kita minum susu lembu itu, kita boleh terkena toksin tersebut secara tidak langsung. Malah Nancy Hanks, iaitu ibu kepada Presiden Amerika Syarikat Abraham Lincoln, telah kehilangan nyawa pada tahun 1818 akibat keracunan susu yang telah tercemar dengan toksik pokok white snake root. Bahayakan pokok ni? 2. Upas tree.
Mesti kebanyakan dari korang tahu nama negeri Ipoh sebenarnya diambil seperti nama pokok kan? Tapi korang tahu tak? Sebenarnya getah pokok ini beracun dan sangat-sangat bahaya. Ha. Nama saintifik bagi pokok ini adalah Anthieris toxicaria atau dikenali sebagai pokok upas, epu atau ipu, di mana pokok ini pernah dipamerkan di tengah-tengah bandar Ipoh. Namun suatu ketika dahulu, pokok ini sangat-sangat ditakuti Portugis kerana pada masa itu, kaum orang asli mengambil getah pokok ini dan melumburkan pada sumpit mereka di mana pada getah itu mengandungi toksik cardiac glycoside yang mampu untuk menggagalkan fungsi jantung. Jika sumpit ini terkena pada mana-mana bahagian badan askar Portugis, racun itu akan bertindak serta merta dan mangsa akan kehilangan nyawa. Walau bagaimanapun, punca racun ini tidak diketahui askar Portugis sehinggalah lebih daripada satu abad sebelum mereka menyedari yang racun itu sebenarnya datang daripada pokok upas. 1. Pokok parasite. Macam pelik sikit tajuk ni kan? Tapi ini adalah kisah yang benar-benar berlaku di mana pokok ini bertindak seperti parasite dan tumbuh dalam badan manusia. Kes pelik ini berlaku pada Artyom Sidorkin dari Rusia pada tahun 2016 di mana pada masa itu beliau merasakan dadanya sakit dan doktor mengesyaki beliau mempunyai tumor berdasarkan ujian X-ray pada paru-parunya. Namun apabila pembedahan dijalankan, doktor terkejut mendapati apa yang terdapat pada paru-parunya itu bukanlah tumor tetapi pokok cemara. Hasil kajian mendapati berkemungkinan Artyom tersedut benih pokok yang masuk melalui hidungnya sebelum ia membiak dalam paru-paru beliau. Kes hampir serupa juga pernah berlaku di Taiwan apabila seorang lelaki berjumpa doktor gigi kerana merasakan gigi gerahamnya sakit. Tapi apa yang mengejutkan, doktor menemui terdapat pokok jambu tumbuh di gigi lelaki tersebut. Dipercayai benih jambu itu terlekat pada gigi lelaki itu ketika beliau makan buah jambu dan kerana beliau tidak memberus gigi dan terdapat ruang pada giginya menjadikan pokok itu tumbuh subur pada gigi lelaki tersebut. Kalau korang nak tahu, gigi itu berjaya dicabut tetapi terdapat satu lagi benda yang berjaya dicabut juga, iaitu lelaki itu cabut lari sebelum doktor sempat bertanyakan soalan. Ha. Faktor rasa, mungkin lelaki itu berasa malu kot. Sebab itulah pentingnya untuk kita sentiasa memberus gigi pada waktu pagi dan sebelum tidur. Aku nak beli berus gigi. Okeylah, itu sajalah untuk video kali ini. Terima kasih Fatu ucapkan kepada mereka yang memberikan sokongan dan cadangan. Jangan lupa berus gigi tau. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum semua, bye.